punya rasa memang totally lain daripada mie Indomie yang biasa tu. Yo guys, assalamualaikum, welcome to Daus Reska Channel. Ceng ceng ceng. Okay, hari ni Abang Daus nak buat makan-makan. Dah lama tak makan. So, ni kesempatan nak buat Indomie Salted Egg. Okay guys, ini ada 2 paket Premium Collection. Patut dah tengok kulit dia macam lain macam, dia macam Gold Collection. So, Salted Egg. Salted Egg nak makan dengan mie telur masin. Siapa biasa makan mie dengan telur masin? Dengan, okay, Abang Daus makan telur masin ni dengan bubur ataupun dengan nasi kerabu. Okay, tapi makan salted egg dengan mie ni belum pernah lagi. So, tengah masa nak cuba. Okay, Indomie salted egg. Jom kita try. 5 minutes later. Okay guys, dah siap rebus 2 bungkus Indomie salted egg. Okay, dia pecah dan dia punya sos kot. So lepas kita pecah dulu. Ini bukan samyang. Ini Indomie Salted Egg Premium Collection. Okay. Selalu kita tengok Indomie ni mie goreng warna hitam, tapi ni warna kuning, melambangkan telur masin yang kekuning-kuning, dia punya kuning. Bau dah macam sedap dah. Okay guys, siap. Okay guys, jom kita try. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah. Dia punya rasa memang totally lain daripada mie Indomie yang biasa tu. Memang ada rasa telur masin ke. Okey, kat mana nak beli? Bau ni kita jumpa dekat 7-Eleven. Dia jual loose pack. Dia tak jual satu paket yang 5 tu. Dia jual yang satu-satu. Tak sedap. Dah lama tak makan mie goreng.
memang kuning, kuning. Sama macam plastik juga. Dia punya mie ni macam bukan yang mie biasa tu. Dia macam tebal sikit, bawah sikit daripada ramen samyang tu. Mie biasa kecil, ini middle. Dan samyang tu tengah nombor tiga. Tu dia tengah-tengah. Tu side dia. Flavor. Portion agak banyak daripada Indomie biasa tu. Agak banyak lah. Selalu satu macam satu makan satu tak cukup. Dan dua. Yang ni buat dua macam macam terlebih. Tapi terpaksa habiskan. Tak apa. Alhamdulillah. Tak baik, bazir. Okey. Itu sajalah video daripada Abang Daus. Indomie Salted Egg Premium Collection. Okey, kalau ada apa-apa nak komen, apa-apa ada suggestion, korang komen kat bawah. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan sudi share dengan kawan. Okay, Assalamualaikum.